istilah IDF Biasa kita dengar mungkin kita dah biasa sebut Maka istilah yang digunakan itu adalah merujuk kepada Israel Defense Force Malah saya ditegur oleh sebahagian daripada rakan-rakan Dikata lepas ni kalau buat kenyataan Selepas ni kalau ada istilah yang kita sebutkan secara umum Jangan gunakan istilah IDF itu Maka gunakan istilah IOF Israeli, Israeli Occupier Force kalau kita sebut Israel Defense Force bermaksud dia ada hak untuk mempertahankan. Itu yang disebut. Kita tengok satu video yang dikeluarkan oleh akan kita sahabat kita Nadia Nuri bila mana menterinya yang pergi ke tempat tahanan rakan-rakan kita yang ratusan orang 454 orang yang terlibat daripada 45 buah negara ini mereka katakan ini adalah teroris mereka ini adalah teroris sedangkan apa yang kita sebutkan yang teroris sebenar itu adalah mereka yang melakukan pembunuhan secara terang-terangan. Yang dipetikakan dikatakan ah, dalam kapal ini hanya satu saja bantuan yang dikatakan yang di, yang dibuktikan adalah bagaimana ini dibuat secara cukup terancang. Saya nak sebutkan dulu sebelum saya ceritakan siapa di sebalik individu yang saya fikir ada hikmahnya bila terlibat dalam misi sumut flotila yang ada pada hari ini kita sebut pada tarikh semalam ini iaitu 2 Oktober semalam 2 Oktober yang disebutkan oleh sahabat-sahabat kita mengatakan bahawasanya tarikh 2 Oktober ini juga adalah merupakan tarikh yang mana berlakunya detik ulang tahun apabila Salahuddin Al Ayyubi menguasai Baitul Maqdis pada tahun 2 Oktober 1187 jadi kita berada pada 2 Oktober semalam itu waktu kita dengar rakan-rakan kita itu di diculik oleh IOF tadi Israeli Occupy Force ini tarikh yang sama bagi mereka itu yang telah hampir dikatakan 50 batu nautika sampai ke pesisir pantai dalam keadaan rakan-rakan rakan-rakan kita di Gaza itu menantikan dengan penuh sabar mereka yang datang tu bukan saja bawa makanan tuan-tuan saya difahamkan ada yang bawa makanan untuk kucing-kucing pun apabila mereka ni ditangkap disembur dengan air yang yang begitu deras mereka ditangkap dan di, di, dituduh sebagai teroris maka teroris yang sebenar inilah yang membuka hati mereka ini almarhum profesor dr Yusof al-qadawi dia pernah menyebutkan bahawasanya al-aqsa yantaziru ka fatihan la sa'ihan maksudnya dikata al-aqsa ini menantikan kita sebagai pembuka bukan sebagai pelancong ini istilah yang memberikan gambaran sebab saya memang ambil maklum ada sebahagian daripada rakyat kita malah dalam tempoh 2 tahun berlakunya serangan pemberdayaan, pemusnahan dan juga pembunuhan ini kita lihat ada sebahagian daripada kita yang mungkin ada sensitiviti itu kita maafkan namun demikian yang kita khuatiri sebahagian daripada mereka yang pergi itu tanpa ada sebarang kecanaan tentang apa yang terjadi maka mereka ini boleh masuk dan solat di Baitul Maqdis malah dulu kita ingat ada sebahagian daripada rakyat yang pergi ke Baitul Maqdis mengatakan eh kami boleh solat di sini apa yang diwawakan seolah-olah apa yang terjadi itu tidak benar dalam keadaan ini apa yang disebutkan oleh Yusuf Al-Qadawi Al-Aqsa yang taziru kafatihan la sa'ihan bermaksud Al-Aqsa menantikan kita insya Allah sebagai pembuka tuan-tuan pembuka ini kalau dirujuk semalam 2 Oktober itu adalah pembukaan Baitul Maqdis oleh Salahuddin Al-Ayubi maka pembukaan pada kali ini membuka hati nurani membuka mata seluruh dunia kalau dulu mereka tidak punya orang kata apa keberanian untuk mengiktiraf Palestin itu sebagai negara maka hari ini oleh kerana tekanan yang berlaku ini menyebabkan dunia sama hari kita lihat semakin insyaAllah mengakui kewujudan negara yang bernama Palestin. tetapi realitinya kalau kita lihat apa yang dilakukan oleh rejim rejim apa yang dibuat yang diolah yang direkayasa itu adalah the greater Israel lebih daripada negara yang disebutkan sebagai two state solution ini juga antara lain sebagai satu lagi keadaan yang kita lihat bila mana ada permintaan untuk mengiktiraf itu tetapi apa yang dilakukan oleh rejim dalam keadaan mereka memperbanyakkan projek-projek perumahan dalam keadaan lensa kita yang memberikan fokus kepada mereka yang ada di Gaza rakan-rakan kita umat Islam yang masih berada di Baitul Maqdis berada dalam situasi terkepung mempunyai banyak spot check spot check checkpoint checkpoint malah di dibedak-bedakkan situasi mereka lebih teruk daripada itu ini realiti dalam keadaan kita berhadapan dengan situasi itu yang membuka pada hari ini adalah insan yang kita anggap sebagai individu yang bukan Islam bila mana teman-teman kita pergi tuan-tuan yang ada mewakili rakyat Malaysia ni 23 25 orang ni kita nampak bagaimana peranan kita yang mana mewakili negara dia bukan saja mewakili aspirasi negara tetapi membawa watak dan sosok sebagai seorang muslim yang menjadi contoh kepada rakan-rakan kita yang lain saya nak ambil contoh bagaimana uh, kita sebut sebagai uh, gadis eh? autism saya rasa mungkin semua orang tahu peranan yang dimainkan oleh Greta Thunberg ini seorang anak muda usianya sekitar 22 tahun. 22 tahun eh kategorinya adalah autism. Dikatakan bahawasanya dalam tempoh itu antara lain sebagai seorang yang dikatakan sebagai mastermind di sebalik eh, global sumut flotila ini yang punya idea bila mana suara dunia perlu di, di, di didengari dengan cara membawa beberapa tokoh-tokoh personaliti-personaliti tertentu yang akhirnya membuka mata hati sehingga kan kalau disebut di Itali itu mogok besar-besaran mogok yang dibuat oleh mereka yang diada di atas Itali khususnya di pelabuhan maka hari ini kapal dagang daripada Israel tidak boleh masuk ke dalam pelabuhan mereka so ini yang saya sebut bagaimana kesedaran yang ada bukan lagi dalam kita melihat nah bagi kita sebagai umat Islam kepercayaan kita bahawasanya kiblat pertama adalah di Baitul Maqdis kiblat umat Islam masjid yang ketiga tersuci yang menjadikan orang kata pedambaan kita untuk sama-sama datang nanti bersolat malah peristiwa Isra Mi'raj juga membuktikan bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri yang kita sebut sebagai uh, ketua bagi semua umat manusia umat Islam ini mengetuai solat bersama-sama dengan para nabi dan anbiya yang lain dan insyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan solidariti kita bukan bersifat musim-musiman solidariti kita bukan asbab berlakunya kejadian tangkapan penculikan rakyat kita di sini malah banyak kali disebutkan oleh teman-teman kita yang berada di global sumut flotilla kami di peringkat abim kita ada 3 uh, orang uh, perwakilan kami mewakili global peace mission terlibat dalam misi ini ada yang yang diculik yang si fahamkan masih lagi belum dapat dikenal pasti di mana mereka bagaimana aturannya ada dikatakan akan dihantar ke negara ketiga ke Eropah sebelum dihantar pulang malah kita dengar sekarang ni mungkin peranan yang dimainkan oleh pihak-pihak peguam untuk memastikan apa, penyaluran dan juga saluran bantuan dan kita sedia maklum juga peranan yang dimainkan oleh pimpinan kita yang amat berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim Perdana Menteri yang dari semalam saya fikir kalau boleh kita lihat bagaimana inisiatif yang digerakkan oleh uh, yang amat berhormat Perdana Menteri uh, menelpon pimpinan-pimpinan yang ada untuk memastikan keselamatan bukan sahaja rakyat Malaysia sebenarnya tapi kesemua mereka yang terlibat dalam inisiatif ini dan insyaallah uh, dalam perancangan kita dalam masa terdekat hari ini kita ada di sini ada teman-teman kita berada di tabung haji dan insyaallah saya nak maklumkan awal mungkin nanti boleh ikuti perkembangan dengan rapat berkaitan dengan perkara ini kita dalam usaha untuk menganjurkan himpunan secara besar-besaran solidariti rakyat Malaysia merentasi kaum merentasi agama merentasi parti politik Kali ini insya Allah kita bercuba untuk kita adakan kita anjurkan dalam masa terdekat barangkali insya Allah pada hari Ahad ataupun hari Isnin tengok macam mana masa yang ada ni kita akan adakan mesyuarat untuk bincang untuk kita buat ketetapan untuk kita anjurkan e, satu lagi solidariti kita tunjukkan mesej bahawasanya rakyat Malaysia hari ini sebagai rakyat yang begitu lantang menyatakan pendirian untuk kita bersama-sama eh, dengan rakyat dan juga umat ya, yang ada di bumi yang tercinta di bumi Gaza, bumi yang saya sebutkan tadi dalam surah Al Isra, ayat yang pertama itu Subhanallahzi asra bi abdihi lailan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna ini yang disebutkan allazi barakna bumi yang diberkati bumi yang didoakan oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam dan inilah bumi yang mana nanti kita semua akan dibangkitkan dihimpunkan Maka inilah kepercayaan kita bagi umat Islam dalam konteks ini untuk kita nyatakan bahawasanya kita tidak mahu nanti bila ditanyakan oleh generasi yang akan datang bertanyakan kepada kita jenazah yang berlaku di Gaza beberapa puluh tahun yang lalu apa yang kamu lakukan apa yang atuk lakukan apa yang ayah lakukan apa yang moyang lakukan maka tindakan kita pada hari ini untuk kita menyatakan pendirian kita insyaallah mudah-mudahan dengan solidariti yang ada tuan-tuan kita minta untuk memperbanyakkan doa kita mohon supaya diadakan bacaan kunut nazilah Barangkali doa kalian Doa orang yang saya fikir ini Yang antara yang akan diangkat Yang mendapat oh kata apa Makbul eh, Doa yang diterima Dan mudah-mudahan kita ada sebahagian Daripada mereka yang terlibat Dalam usaha-usaha Untuk menyatakan pendirian kita Demi keamanan Dan juga ke Sejahteraan Mereka yang ada Khususnya di bumi Gaza Sehingga itu InsyaAllah mudah-mudahan Sebagai perkongsian awal Uh, saya ucapkan terima kasih kepada pihak uh, Yadim Kuala Lumpur uh, atas inisiatif untuk mengadakan siri uh, perkongsian mengenai uh, kecanaan kita terhadap isu uh, Palestine ini uh, dan kita doakan insyaAllah saya dimaklumkan sekali lagi oleh sahabat kita daripada Michael dan juga Ikram yang menyebutkan bahawasanya setelah habis misi global sumut flotilla yang telah ditangkap ini Tuan-tuan saya nak maklumkan ada lagi satu uh, misi yang sedang berada dalam pelayaran dengan kapal yang lebih besar. Ada 100 orang dalam kapal tersebut, 9 orang ada di dalam kapal itu mewakili rakyat Malaysia. Maksudnya akan ada wave yang seterusnya selepas selesai global sumo flotilla, makan ada satu lagi inisiatif di bawah FFC ataupun kita sebagai sebagai uh, uh, inisiatif uh, di bawah uh, flotilla Uh, coalition Uh, yang ada ataupun kita sebut sebagai Freedom Flotilla Coalition jadi insyaAllah kita doakan juga keselamatan rakan-rakan ha, kita yang terlibat ni ada 10 bot yang telah berlepas pada 27 September baru-baru ni daripada Itali untuk menuju ke Gaza dengan kapal dan saiz yang lebih besar kita doakan ada 9 rakyat Malaysia yang terdiri daripada doktor daripada pensyarahnya daripada wartawannya maka dengan ini kita katakan solidariti ini tidak akan berakhir insyaAllah mudah-mudahan suatu hari nanti doakan sama-sama tuan. Kita doakan supaya Palestin menjadi negara yang merdeka yang berdaulat, rakyat yang dapat menentukan hak nasib mereka tersendiri bukan orang lain, bukan Tony Blair, bukannya Donald Trump. Maka ini yang kita nak rakyat Palestin yang menentukan hak mereka. Wallahu alam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sama-sama. Terima kasih, sayang.